Bismillahirrahmanirrahim Mengenali Imam Mahdi dan akhir zaman. Siapa yang jadi pemimpin, Imam Mahdi atau Nabi Isa? Mengenai Imam Mahdi dan akhir zaman. Pada umumnya umat Islam meletakkan harapan tinggi terhadap dua personaliti yang ditunggu kedatangannya, yaitu Imam Mahdi dan Nabi Isa AS dalam memartabatkan sekaligus memenangkan agama Islam di atas agama-agama lain. Tercapainya kemenangan tersebut bukanlah sekarang, tetapi pada suatu hari nanti, ketika dunia sudah hampir kiamat, inilah pahaman umat Islam pada umumnya. Semua mazhab sepakat bahawa sosok Imam Mahdi dan Nabi Isa pasti datang dengan membawa misi merealisasikan kemenangan kepada Islam. Benarkah mereka ini akan datang pada akhir zaman di mana dunia sudah hampir kiamat? Ataukah Imam Mahdi dan Nabi Isa sudah diutus tetapi umat Islam tidak mengenalinya? Demi mencari jawapan kepada persoalan ini, adalah penting yang amat sangat bagi umat Islam untuk faham apa yang dimaksudkan dengan akhir zaman. Konsep kemahdian. Agama-agama besar dunia adalah bersumber satu, yaitu dari Tuhan Yang Maha Esa, Allah SWT. Sebelum Islam, ajaran agama diturunkan secara bertahap oleh Allah SWT sesuai dengan tingkat kemampuan intelektualiti sesuatu umat atau bangsa tempat dan masa-masa tertentu. Apabila pada pandangan Allah SWT, tingkat kemampuan intelektualiti umat telah mencapai tahap yang boleh menghadam dan mencernahkan pelajaran agama yang lebih tinggi, maka Allah SWT melengkapkan serta menyempurnakan ajarannya sesuai dengan seluruh bangsa umat manusia, tempat dan sepanjang masa melalui agama Islam. Disebabkan agama-agama besar dunia yang masih kekal hingga ke hari ini, semuanya bersumberkan daripada Allah SWT. Maka ditemuilah ajaran-ajaran baik dari berbagai kitab agama termaktub dalam kitab suci Al-Quran pada hari ini, termasuk nubuatan agung tentang kedatangan seorang juru selamat di akhir zaman untuk seluruh umat manusia. Tertulis dalam kitab-kitab suci, semua agama besar dunia seperti Islam, Kristen, Yahudi, Buddha, dan Hindu menubuatkan kedatangan seorang pembaru zaman atau juru selamat atau imam mahdi menurut Islam. Kecuali Islam dan Yahudi, lain-lain agama besar dunia tersebut berkeyakinan bahawa pendirian atau pengasas agama tersebut akan muncul kembali sebagai juru selamat dan penyatu umat manusia di akhir zaman. Umat Hindu menanti kemunculan semula Krishna. Umat Kristen menanti Yesus Umat Buddha menanti Gautama Buddha. Umat Yahudi menanti Masaya. Dan umat Islam menanti Imam Mahdi dan Nabi Isa AS Putra Maryam. Persoalan fundamental yang perlu dibangkitkan berkaitan dengan Juru Selamat atau Imam Mahdi akhir zaman ini adalah adakah kesemuanya benar bakal muncul serentak di akhir zaman dan dari berbagai agama ataukah hanya satu pribadi saja muncul dan ditunggu oleh penganut agama-agama berkenaan? jika semua nubuatan yang terdapat dalam pelbagai kitab agama adalah benar, tidakkah ini bakal mengundang konflik agama? Senario seperti ini bukan saja tidak dapat dipertahankan, bahkan tidak logikal. Hanya jemaat Ahmadiyah yang mempunyai perspektif bahawa pelbagai nama atau gelaran diberikan kepada juruselamat akhir zaman menurut pahaman agama berkenaan. Menurut Jemaat Ahmadiyah, pada dasarnya hanyalah satu sosok pribadi yang dimaksudkan sebagai juru selamat akhir zaman yang dinembuatkan dalam kitab-kitab agama besar dunia. Nama atau gelaran yang berlainan menurut berbagai agama sesungguhnya terfokus kepada satu orang saja. Dengan cara ini, konflik agama dapat dielakkan dan agama-agama besar dunia dapat disatukan. Secara ringkas, Imam Mahdi merupakan wujud yang sering disebut-sebut oleh Rasulullah SAW sebagai penyelamat di akhir zaman. Kerana wujud suci inilah yang disebut akan menjadi pembawa kebenaran dan keamanan kepada dunia di akhir zaman. Perkataan Mahdi dalam bahasa Arab berasal dari kata Hada yang membawa maksud untuk memimpin. Dan kata Al-Mahdi pula membawa maksud yang dipimpin di atas jalan yang benar. Penggunaan kata Al-Mahdi dalam Islam pula pada awalnya banyak digunakan sebagai panggilan hormat untuk Rasulullah SAW, Nabi Ibrahim AS dan ramai lagi rojok Encyclopedia of Islam edisi kedua oleh Wilfred Mandelong, terbitan Braille Academic Publisher tahun 1986, halaman 1230 hingga 1238. Oleh itu, jika Imam Mahdi adalah seorang yang dipimpin di atas jalan yang benar, siapakah yang memimpinnya? Sudah tentu oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al Mahdi berasal dari umatku yang akan diislahkan oleh Allah dalam satu malam." Hadis Ahmad dan Ibnu Manja. Jelaslah bahwa islah kepada Imam Mahdi adalah dari Allah Subhanahu wa taala sendiri yang akan menjaga dan memimpin Imam Mahdi akhir zaman. Dalam masa yang sama, Allah Subhanahu Wa Taala juga akan memberitahu kemahadian Imam Mahdi kepada dirinya. Dalam erti kata yang lebih mudah, Imam Mahdi ialah seseorang yang diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan setelah mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka orang tersebut Imam Mahdi akan memberi petunjuk pula kepada umat manusia. Berdasarkan kepada definisi yang dijelaskan, Orang seperti ini banyak terdapat dalam Al-Quran. Yakni, setiap Nabi dan Rasul diberi petunjuk oleh Allah SWT dan memberi petunjuk kepada umat manusia. Dan dengan demikian, Imam Mahdi juga adalah seorang yang berpangkat Nabi dan Rasul. Kini jelaslah bahawa Imam Mahdi sememangnya satu gelaran yang diberi kepada Nabi-Nabi utusan Allah SWT. Imam Mahdi dan Isa'ah al-Masih alaihissalam akhir zaman adalah personality yang sama. Berkaitan dengan Imam Mahdi dan Isa Al-Masih alaihissalam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kondisi kian bertambah parah, dunia hanya akan kian jelek kondisinya dan manusia akan bertambah rakus. Kiamat tidak akan terjadi kecuali atas manusia jahat. Namun Mahdi itu tidak lain orangnya adalah Isa anak Maryam juga. Hadis Ibnu Manja, jilid 2, halaman 257, Mesir. Siapa yang jadi pemimpin? Imam Mahdi atau Nabi Isa? Jika Imam Mahdi dan Nabi Isa di akhir zaman adalah dua personaliti yang berbeza, bermakna tidak dapat dielakkan umat Islam mempunyai dua orang pemimpin. Satu orang berpangkat Nabi dan Rasul, dan satu orang lagi orang yang mendapat petunjuk dari Allah SWT digelar sebagai Imam Mahdi sebab mendapat petunjuk dan pemberi petunjuk kepada umat manusia. Sebagai panduan, keempat-empat imam yaitu Imam Abu Hanifa, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal dan Imam Malik sepakat bahawa sesungguhnya tidak dapat dibenarkan umat Islam di seluruh dunia itu dipimpin oleh dua imam pemimpin baik keduanya itu sama-sama sepakat dan setuju maupun tidak Al-Mizan Sya'arani. Di samping itu pula terdapat hadis Rasulullah SAW yang bermaksud, apabila terjadi ada dua pemimpin, khalifah yang menerima bayat, maka salah satunya harus dibunuh, iaitu yang paling akhir menerima bayat itu. Hadis Muslim. Namun, jangan disalahartikan perkataan dibunuh, bukanlah bermaksud harus dibunuh, tetapi adalah satu penekanan dan penegasan bahawa salah satu daripada pemimpin itu mesti dan wajib ditolak secara total dan tidak dibenarkan ada dua pemimpin dalam kelangan umat Islam. Hadis Rasulullah SAW, namun Mahdi itu tidak lain orangnya adalah Isa anak Maryam juga. Hadis Ibn Manja, Jelit 2, halaman 257, Mesir. Dapat menjernihkan kekeliruan dan memberi kepastian bahawa Imam Mahdi dan Isa al-Masih alaihissalam adalah orang yang sama yang bertindak sebagai seorang pemimpin. Wajib diketahui dan dipahami bahwa Imam Mahdi adalah satu gelaran kepada Isa al-Masih alaihissalam yang dijanjikan kedatangannya di akhir zaman seperti mana yang dijelaskan oleh Rasulullah SAW dalam hadis tersebut di atas. Oleh itu pendapat empat imam mezahab bahwa umat Islam wajib mempunyai pemimpin tidak lebih dari satu selari dengan hadis Rasulullah SAW kondisi kian bertambah parah, dunia hanya akan kian jelek kondisinya, dan manusia akan bertambah rakus. Kiamat tidak akan terjadi kecuali atas manusia jahat. Namun Mahdi itu tidak lain orangnya adalah Isa anak Maryam juga. Hadis Ibn Manjai Jelik 2, halaman 257, Mesir. Hadis ini menekankan bahawa hanya terdapat satu pemimpin bagi umat Islam di akhir zaman, yaitu Imam Mahdi yang juga digelar sebagai Nabi Isa. Perseman Nabi Musa AS dan Nabi Muhammad SAW. Allah SWT berfirman, Inna arsalna ilaikum rasulan, syahidam alaikum kama arsalna ila fir'auna rasulan. Sesungguhnya, kami telah mengirimkan kepada kamu seorang rasul yang menjadi saksi atasmu sebagaimana kami pernah mengirimkan seorang rasul kepada Fir'aun. Surah Al-Muzammil ayat 16. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sama seperti Nabi Musa alaihi salam. Persamaan kedua-dua nabi Allah ini sememangnya benar dan amat nyata. Persamaan fundamental adalah seperti berikut. Satu, kedua-duanya membawa kitab dan syariat baru. Dua, kedua-duanya berjuang secara fizikal mempertahankan agama Allah. Ketiga, kedua-duanya hijrah demi kejayaan. Banyak lagi persamaan-persamaan yang tidak dapat dijelaskan di sini. Namun selain persamaan yang disebutkan di atas, sesuai dengan perkara yang dibahas, perlu disentuh satu lagi persamaan yang tidak kurang pentingnya, yaitu sebaik saja tiba abad ke-14 sesudah Nabi Musa alaihissalam diutus maka diutus pula Isa al-Masih alaihissalam dari umat Israel dengan tanggungjawab menghidupkan semula dan memelihara syariat Nabi Musa alaihissalam. Seiringan dengan persamaan ini sudah seharusnya apabila abad ke-14 tiba sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus seorang nabi yang bergelar Isa al-Masih dari umat Islam pula pasti diutus bagi menghidupkan semula dan memelihara syariat agama Islam yang pernah dibawa oleh Rasulullah SAW. Bila masanya Imam Mahdi atau Isa Masih AS yang dijanjikan diutus, sepanjang kehidupan umat manusia, tidak pernah ditemui walaupun sejepit sejarah bahawa demi mencapai perpaduan dalam sesuatu umat, tidak diperlukan seorang Nabi dan Rasul. Bijak pandai sama ada berstatus ulama, ahli falsafah, ahli politik, pakar kemasyarakatan atau apa saja bidang kepakaran yang dimiliki oleh seseorang tetap saja tidak mampu mencipta perpaduan serta perdamaian sebaliknya lebih ramai bijak pandai maka akan ramailah pemimpin akan terbentuk pula puak-puak yang tidak pernah reda dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan kepada mereka akibatnya tercetus konflik sehingga mencapai tahap pertumpahan darah sesama sendiri umat Islam berjihad terhadap umat Islam yang lain, tipu menipu berleluasa, rasuah, keruntuhan moral, pemerintah yang korup, jenayah, tidak dapat dibendung, dan sebagainya. Apakah dalam dunia huru hara seperti ini tidak diperlukan seorang utusan dari Tuhan? Jika umat Islam berwawasan untuk bangkit semula agar dunia seisinya sekali lagi tunduk memberi hormat, maka wajib bagi umat Islam meletakkan harapan setinggi-tingginya terhadap Imam Mahdi atau Nabi Isa yang dijanjikan kedatangannya di akhir zaman. Rasulullah SAW bersabda, Demi Allah yang jiwaku ada di tangannya, pasti akan datang Isa bin Maryam, hakaman adalan. Ia akan memecahkan salib dan membunuh babi. Hadis Bukhari, Zuz 2, 471. Dari sabda Rasulullah SAW ini, dapatlah diketahui bahawa diutusnya Isa al-Masih alaihissalam akhir zaman merupakan fenomena penting yang pasti terjadi dalam kehidupan umat Islam. Adalah wajib bagi umat Islam memohon kepada Allah SWT dan berharap sepenuh jiwa agar kedatangan Isa al-Masih alaihissalam disegerakan. Seperti telah disebutkan di atas, pada abad ke-14 sesudah kenabian Nabi Musa alaihissalam, maka telah diutus seorang Nabi yang janjikan kepada umat Yahudi yaitu Isa al-Masih alaihissalam. Malangnya Nabi yang dijanjikan itu ditolak oleh Bani Israel. Dan hingga kini bangsa ini masih menunggu kedatangan Nabi yang dijanjikan itu. Perlu diperingatkan sekali lagi, bahwa perjalanan misi kerohanian Nabi Musa alaihissalam adalah sama dengan Rasulullah SAW. Oleh itu disebabkan kejahilan umat manusia yang cenderung kepada melupakan dan meninggalkan penciptanya yang maha kuasa. Rangkaian sejarah Nabi Musa alaihissalam Hingga kepada Isa al-Masih alaihissalam pasti akan berulang lagi di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda akan terjadi nubuat sampai waktu yang disukai Allah kemudian akan terjadi kilafat seperti dalam nubuat sampai waktu yang dikendaki Allah kemudian akan terjadi kerajaan yang zalim sampai waktu yang disukai Allah kemudian akan terjadi kilafat di atas nubuat Hadis Musnad Ahmad bin Hambal, Miskat. Sungguh luar biasa ilmu pengetahuan yang dianugerahkan Allah SWT kepada Rasulullah SAW. Apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW satu persatu sudah terjadi dalam realiti kehidupan umat Islam yang kini menjangkau lebih 1,400 tahun. Hadis ini tidak ada dasar untuk menolaknya dan ianya tidak mungkin umat Islam tidak memahaminya kerana senario Kedahan umat Islam bermula daripada zaman Rasulullah SAW hinggalah kepada kerajaan-kerajaan yang ditegakkan oleh umat Islam dirangkum di dalam sabda suci Rasulullah SAW ini dan berakhir dengan berdirinya kelak institusi kilafat. Pengiraan jangka waktu Imam Mahdi atau Isa Al-Masih diutus. Hadis tersebut di atas menjanjikan kemenangan Islam melalui institusi kilafat. Jika dianalisa dengan lebih teliti, hadis berkenaan menjelaskan bahawa terdapat empat situasi yang pasti dilalui oleh umat Islam. Pecahan situasi umat Islam menurut hadis di atas adalah seperti berikut. Satu, zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan terjadi nubuah sampai waktu yang disukai Allah. Nubuat adalah zaman kenabian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kedua, zaman kilafat. Kemudian akan terjadi kilafat seperti dalam nubuat sampai waktu yang disukai Allah. Ini bermakna dilaksanakan pemerintahan sistem kilafat sesudah kenabian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu apa yang dikenali sebagai zaman Khalifah Rasidin. Tiga, zaman kerajaan-kerajaan Islam. Kemudian akan terjadi kerajaan yang zalim sampai waktu yang disukai Allah. Pada zaman ini amat menyedihkan kerana dengan jelas umat Islam mula meninggalkan ajaran suci Al-Quran dan raja-raja Islam meskipun menggelar diri mereka sebagai khalifah melaksanakan pemerintahan yang zalim. Raja-raja Islam ini adalah khalifah politik. Mereka lebih terpengaruh dengan politik sekular yang tamakkan kuasa dan kebendaan duniawi. Keempat, zaman institusi kilafat. Kemudian akan terjadi kilafat di atas nubuat. Setelah zaman kegelapan Islam begitu lama, atas kandar Allah SWT akan ditegakkan sekali lagi institusi kilafat. Ini akan sempurna dengan diutusnya Imam Mahdi, yakni Isa Al-Masih AS yang janjikan di akhir zaman. Kemudian akan terjadi kilafat di atas nubuat, bermakna seorang Nabi diutus dan setelah kewafatannya, sistem kilafat terus ditegakkan. Untuk lebih jelas lagi ialah, setelah kewafatan Isa al-Masih alaihissalam, Yaitu Imam Mahdi yang dijanjikan di akhir zaman, maka misinya akan diteruskan di bawah naungan sistem Khilafat. Selari dengan hadis di atas, Rasulullah SAW juga pernah bersabda, abad yang terbaik adalah abadku. Kemudian akan hidup orang-orang di abad yang kedua. Kemudian lagi akan hidup orang-orang di abad ketiga. Maka setelah itu kebenaran akan hilang sirna dan akan meluaslah kekejaman, kekejaman, fenomena-fenomena dan ketidakseragaman. Hadis Bukhari, jilid 2 halaman 186, cetakan Mesir. Sabda Rasulullah SAW ini memberikan ukuran masa selama tiga abad Ianya sudah pun sempurna dan sejarah mengakui bahawa zaman kegemilangan Islam berlangsung selama lebih kurang 300 tahun. Tiga abad lamanya. Setelah itu sesuai dengan sabda Rasulullah SAW. Maka setelah itu kebenaran akan hilang sirna. Dan akan meluaslah kekejaman-kekejaman, fenomena-fenomena dan ketidakseragaman. Maknanya, umat Islam akan berada dalam kehinaan dan kesangsaraan. Fenomena ini bukan satu kebetulan, kerana Nabi Agung Junjungan Muhammad SAW yang menghabarkannya dan sudahpun terbukti kebenarannya. Jika sejarah benar-benar diteliti, zaman akhir kegemilangan Islam ialah apabila kerajaan-kerajaan Islam kehilangan kuasa. Umat Islam benar-benar kehilangan pedoman begitu lama. Seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Yudab birul amra minas samai ilal ardi summa ya'ruju ilaihi fi yaumi kana mikdaru alfasanatin mimma ta'udun. Artinya, dia akan mengatur peraturannya dari langit sampai ke bumi. Kemudian peraturan itu akan naik kepada dia dalam satu hari. Yang hitungan lamanya seribu tahun. Menurut apa yang kamu perhitungkan. Surah As-Sajjah ayat 6. Allah SWT memberikan gambaran yang jelas. Bahawa selepas 300 tahun, umat Islam mula mengorak langkah selama seribu tahun lamanya dalam kegelapan kerana nikmat-nikmat dan berkah-berkah, ruh Al-Qur'an untuk umat Islam diangkat oleh Allah SWT selama seribu tahun disebabkan kejahilan umat Islam sendiri. Ini bermakna, umat Islam hanya akan kembali mengecapi titik kegemilangannya apabila berlalu jangka waktu selama 1300 tahun, yakni bersamaan dengan permulaan abad ke-14 dalam kalendar Islam. Sudah tentu sebelum sampai ke puncak kegemilangan tersebut, satu proses serta evolusi perlu dilalui terlebih dahulu. Oleh itu, jika Rasulullah SAW bersama para sahabat menjalani liku-liku perjuangan serta usaha gigi sebelum Islam mencapai kejayaan, maka umat Islam pada zaman Imam Mahdi juga tidak terlepas dari tanggungjawab dan cabaran yang sama. Hujah di atas diperkuatkan lagi apabila Nabi Musa AS yang pernah diutus kepada umat Israel disamakan dengan Rasulullah SAW seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman Inna arsalna ilaikum rasulan syahidam alaikum kama arsalna ila fir'auna rasul Artinya sesungguhnya kami telah mengirimkan kepada kamu seorang rasul yang menjadi saksi atasmu sebagaimana kami pernah mengirimkan seorang rasul kepada Fir'aun. Surah Al-Muzammil ayat 16 Pada abad ke-14, yaitu 1300 tahun sesudah Nabi Musa AS diutus, maka diutus pula Isa Al-Masih AS. Sudah sewajarnya pula bagi menepati firman Allah SWT dalam Al-Muzammil ayat 16 diutus Isa Al-Masih dari umat Rasulullah SAW Sesudah abad ke-14 Hijrah tiba. Kebangkitan bagi kedua kalinya adalah tugas dan misi besar Isa Al-Masi atau Imam Mahdi. Oleh itu umat Islam hendaknya sedar dari kealpaan dan terus berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar diberi petunjuk supaya dapat mengenal dan menjadi pengikut setia kepada Isa Al-Masi yang dijanjikan kemunculannya di akhir zaman yakni pada abad ke-14 Hijrah dalam silsilah kenabian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Quran dan hadis memberi petunjuk bahawa Imam Mahdi dan Nabi Isa diutus pada masa dan situasi berikut. 1. Pada akhir zaman. Akhir zaman ini dimaksudkan adalah seperti yang akan dijelaskan dengan panjang lebar dalam topik seterusnya. 2. Pada abad ke-14 Hijrah sesuai dengan rujukan berdasarkan kepada hadis dan Al-Quran, yaitu setelah berlalu 1300 tahun, Rasulullah SAW diutus. Kini umat Islam sedang melalui kehidupan dalam abad ke-15, bermakna Imam Mahdi atau Nabi Isa sudah diutus lebih 100 tahun yang lalu. Jika Imam Mahdi atau Isa Al-Masih sudah diutus, di manakah dia? Adakah dia menyembunyikan diri? Adakah umat Islam tidak mengenalinya? Atau umat Islam menolaknya? Teruslah berdoa. Semoga Allah yang maha mengetahui segera meleraikan kemuskilan ini. Tugas Imam Mahdi atau Nabi Isa. Rasulullah SAW bersabda, Tidak akan terjadi kiamat sehingga turun kepada kamu Ibnu Maryam sebagai hakim yang adil. Ia mematahkan salib membunuh babi menghentikan jizyah dan melimpahkan harta sehingga tidak ada seorang pun yang mau menerima pemberian harta hadis bukhari berdasarkan kepada hadis ini secara ringkasnya Imam Mahdi atau Nabi Isa mempunyai tanggungjawab seperti berikut satu hakim yang adil sudah sewajarnya Nabi Isa atau Imam Mahdi adalah seorang pemimpin yang juga bertindak sebagai hakim yang adil kerana dia seorang Nabi dan Rasul yang menerima petunjuk dari Allah SWT dalam apa juga tindakan dan keputusan yang dibuatnya. Kedua, mematahkan salib, menyangkal dan membetulkan akidah Kristian bahawa Nabi Isa Bani Israel harus mati di atas tiang salib untuk menebus dosa umat manusia, Nabi Isa AS sebagai anak Allah dan Nabi Isa sebagai jelmaan Allah. Ketiga, membunuh babi Babi adalah sejenis binatang yang kotor, memakan segala macam kotoran, bangkai pun dimakan, mempunyai nafsu homoseksual. Ini melambangkan keruntuhan akhlak umat manusia di akhir zaman. Nabi Isa atau Imam Mahdi akan membimbing umat manusia ke jalan yang diredai Allah SWT dengan menggunakan Al-Quran dan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nomor empat, melimpahkan harta sehingga tidak ada seorang pun yang mahu menerimanya. Sifat manusia yang tamak tetap saja inginkan kekayaan harta yang melimpah ruah. Maksud harta dalam hadis ini ialah ilmu-ilmu kerohanian yang terdapat dalam al-Quran dan sunah-sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sememangnya berat dan condong bagi umat manusia untuk tidak mengamalkannya. 5. Menghentikan jizya. Silakan rujuk dan baca di bawah. Akhir bagian 1. Imam Mahdi dan akhir zaman. salle ya